Lalu jenan bola ano terus di baju gue oi mus bola bisa sini apa enak. Gibang lagi. Kali kamu tak kau lagi. Kau kan? Derek pun Bila aku mokot. Bola. Min. Bola.
lagi. Bola, Ji. Di sini.
Min. Bola ini ringkium jangan hap lah kan. Jom. Sama kuat 9 9
Min. Kau. Kau dipanggil. Bola lam. Lam. Alam. Klon ni umban lo. Oh,
Halun. Pisu wa. Outline. Main-main, Ben, Ben, bola bisa nggak pak? Ngelam, kakak ada yang ngepe, ngerin kira lelan sebetul. 15, 15. Apa poin 15 13.
Double. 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 Double.